Hai, salam sejahtera, salam bahagia kepada seluruh rakyat Indonesia khususnya dan kepada anda yang sedang menonton video ini pada kali ini. Okey, kali ini kita paparkan satu lagi gerai. Review gerai kuih talam. Kita promosikan lah. Yang terletak di video ni kita buat di Pasar Pagi Ahad di Sungai Buloh, Sasaran Jeram. Lokasi dia dekat tapak Pasar Basah. Ataupun kita nak masuk tu, kita cari dia punya marking dia, pejabat Sungai Jeram. Kita masuk lorong tu. Dan setiap hari Ahad ada Pasar Pagi. Boleh dapatkan aneka kuih talam di sini. So daripada segi rasa, memang kita bagi 5 star lah. Memang cukup puas hati. Sedap. Lepas tu beras aneka pilihan. Lepas tu. So, jangan lupa, anda yang berada di sekitar Kuala Selangor ataupun datang ke sini berehat cuti bersama family ataupun ada urusan kerja, hari Ahad, weekend, datang Pasar Pagi cari gerai ni. Saya garanti puas hati. Aneka kuih talam. Okey, teruskan menonton dan jangan lupa like, kita share video ini dan subscribe admin punya channel. Teruskan menonton gerai Dapur Kayu. Dia punya trademark dia, brand dia Dapur Kayu. Aneka kuih talam setiap hari Ahad pagi di Pasar Pagi, Jalan Sungai Buloh, Sasaran Jeram, Kuala Selangor. Zaz, teruskan menonton. Salam sejahtera. Mantap.